Ora, semata kejumen hari ini cuman ada Upin Ipin. Kak nice playing card game, so nice. Ini cuman beli dekat pasar malam, okey, dekat belakang dia ada harga tinggi-tinggi. Memang mahal gila, cuma tak tahu nak beli kat mana, tempat yang murah. So nice. So ni kat belakang ni dia tunjuk gambar movie Upin Ipin punya kan. Memang jadi memang cakap rompak. Memang kau-kau punya punya tak rompak. Alright, nice. So, dekat depan kita ada gambar Upin, so nice. Jom buka. Alright, nice. Wah, ni kat Upin. Kat belakang dia, wah, nice. Nanti nak jumpa dia dekat depan. Nice. So, yang ni confirm-confirm datang daripada China punya. Alright, nice. So, kat depan kita ada kuasa. Apa serangan dengan kuasa, right, attack dengan energy, nice. So ni semua kad yang berkilat, nice. So dia ada batu kertas putih dengan kuasa lah, alright, nice. Dan jadi gambar apa lah. Ini semua gambar daripada cerita PP, nice. Ini daripada Mahdi, dengan Mahdi, nice. Yang ni pelik. Yang ni pelik, nice. Baju warna putih, baju biru. Bobo boy, nice. Lawa gila. Tiba-tiba ada bro. Hutan ke gorila ke monyet ke putar. Alright. Baju Melayu. Ultraman ni, ni episode Ultraman ni. Nice. Aduh, mana kuning pula. Alright. Wow. Nah, teromeng juga. Nice. Alright. Itu saja untuk hari ni. Cuma nak tunjuk benda pelik ya. Dia ada apa, Mobile Legend lah tu kan. Nanti cuma nak try beli yang Mobile Legend kat aku. Alright. Nice. So, itu saja untuk hari ni. Nice.